Baik, sukan kami mulakan dengan perkembangan menjelang Piala Sultan Selangor 2019 24 Ogos ini. Pertemuan dua musuh tradisi di antara pasukan pilihan Selangor dan Singapura menjanjikan satu perlawanan penuh epik yang menggamit nostalgia serta semangat kesukanan yang tinggi seperti mana 17 edisi lalu. Saingan ini bukan sekadar merebut Piala Sultan Selangor, namun yang lebih penting adalah hubungan akrab dua negara antara Selangor yang mewakili Malaysia dan Singapura. Jelas pengerusi Piala Sultan Selangor 2019 Tan Sri Abdul Karim Munisar, setakat ini pihaknya telah mengadakan promosi di 5 daerah dalam negeri Selangor termasuk beberapa majlis bandaraya serta berjumpa dengan kelab penyokong dan persatuan sukan di seluruh Selangor. Jadi bila kita bertemu dengan tiap-tiap majlis ini, dia akan buat wakil-wakil. Wakil-wakil persatuan penduduk, wakil-wakil Persatuan Bola Sepak, ketua-ketua jabatan, pengulu dan semua lapisan masyarakat di tiap-tiap daerah. Jadi ini merupakan satu saluran yang baiklah untuk kita mempromosi, di samping kita memberi tiket kepada terutamanya kepada penuntut-penuntut sekolah. Tambah beliau, selepas 2 minggu kempen mempromosi Piala Sultan Selangor edisi ke-18, 70,000 tiket telah terjual setakat ini. Pasukan Selangor yang turut dibarisi 4 pemain PKNS akan dikendalikan oleh jurulatih Selangor, B. Satyanadan. Sejak dianjurkan pada 2001, pilihan Selangor menjuarai Piala Sultan Selangor sebanyak 8 kali dengan pilihan Singapura menghimpun 7 trofi kemenangan. Pada edisi tahun lepas, Selangor yang menyapu bersih semua kategori dipertandingkan iaitu Piala Sultan Selangor, Piala Veteran dan Piala Cabaran Sekolah Singapura Selangor bawah 16 tahun. Beliau menyatakannya secara eksklusif kepada RTM selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.